Ini yang banyak ayam. Berapa datang ayam ni? Din. Mana tahu Din itu dua orang. Nah, stop saya. Kalau tu memang macam tu dapat. Ya saya cakap segini kan? Hah? Saya cakap segini kan? Saya cakap kan? Memang itu tadi. Sekarang aku tengah buat kerja agama lah, biarlah dulu. Bos bang. Ini. Ini. Tak boleh, orang nak. Guni. Guni dah ready. Kalau di sini ya. Suruh sikit. Ampun. Ada. Kejap. Mana tali? Kayu yang sudah. Nampak tak? Ini kasih kerja-kerja. Ini pakai apa? Saya tolaknya. Saya tolaknya. Kecil aja. Banyak padi, Pak Haji. Semua padi, he? Eh? Bur. Apa padi, he? Eh? Ada kuning. Ini kuning tadi. Nanti cari kuning lagi. Terus ini masuk dulu. Masuk. Ini macam? Kalau buka lah kepala itu sikit. Ini sudah tak boleh? Ha. Okey, Allah selesaikan apa punya masalah. Petang ni kita boleh datang. Ji. Haji datang ni aja, jangan tak ada alasan lain aja. Buat ada yang mana?